Sebelum menonton, jangan lupa tekan butang subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi. Terima kasih ya. Kisah kali ini ialah tentang dua orang sahabat. Anas dan Amir yang ingin menziarahi gerakan mereka yang sakit di sebuah kampung yang agak jauh dan terpencil. Senyap, sunyi lah jalan nimer. Iya nas, sebuah rumah pun aku tak nampak lagi sepanjang perjalanan ini. Betul, ini jalan ke rumah aku, Mer. Dari yang aku bagi tahu, memang inilah jalan ini nas. Ke depan tuh, kalau ada orang nanti kita tanya. Terselapar pelakar <tuh> nimer kalau ada warung dan juga nih mer iya lah nas harap harap ada warung ke depan nih bolehlah kita berhenti kecap aku pun tengah lapar nih Ha, Di ke depan tuh. macam ada warung lah Warung mana Mir? Tu ke depan tuh. eh haha iyalah alhamdulillah bolehlah kita berhenti makan makan nih mir Sangke, kat jalan yang sepi begini pun ada warung. airan juga. Siapa tahu mungkin kat sekitar-sekitar ini -sekitar ada kampung. Nanti bolehlah kita tanyakan sekali rumah aku bukan mana. Hai, mana orang kat warung ni? Takkan tak ada orang jaga warung ni? Mir, Mir Tuh ada barang-barang jualan Lampu pun menyala tuh Assalamualaikum Assalamualaikum Ba Kak. Pak Cik ha. Ha. kami, Pakcik. Maaf nak, tadi pakcik ada kat belakang tu, cuci pinggan mangkuk. Anak nak pesan apa? Ha. Bagi saya, mi goreng dan teh tarik. Anak? Ah, ha. Sama jugalah pakcik. Baiklah nak, sebentar ya. Oke, okay, Paci. Aku pelik lah, Mir. Tiba-tiba pula muncul itu. Entah dari mana, entah. Apa ah, nak pelik, Nas? Kan dia kata dia dari belakang tadi. Lagipun, aku tengok. Oke okay, je, so Paci tu. Ya, ada yang pelik. Mungkin perasaan aku jatuh. apa ah, lah Kita selesaikan dulu urusan perut kita yang lapar. Lepas tu kita belalah. Ah, nak, dah siap nih ini aja yang tinggal nak tak apa pakcik yang penting ada perut nggak apa nih pakcik anak nih sebenarnya nak kemana malam-malam begini ah pakcik kami ini nak pergi ke rumah kawan kami ke kampung Uh, pandan wangi. Oh, kampung pandan wangi. Tuh, kat depan tuh, jana. Kat depan tu pakcik? Alhamdulillah. Nasib baik tak salah jalan. Oke okay, lana, Silakan makan. Sekarang sejuk pula makanan tuh. Pak Cik nak selesaikan dulu kerja kat belakang tu. Baiklah lapak Cik. Eh, cocin. Yeah, jika Anda suka dengan video-video dalam channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan loceng. Jumpa lagi.